Hai, kembali lagi di channel Dyno Lab. Kita ada motor Yamaha Xmax 250. Okey, motor yang kat depan ni engine spec standard, hanya tukar cam saja, ECU dan exhaust. Jadi cam, dia cakap cam rahsia ni. Dan exhaust pun dah tukar, pakai exhaust full system. Tengok, oh lain macam dia punya exhaust. Pakai exhaust full system Dan ECU pun dia dah tukar. Dia pakai ECU daripada Uma Racing, iaitu Uma M5. Kita baru install saja tadi. Dia punya ECU dah siap calibrate. Okay, tengok sikit ECU dia. Itu ECU dia. Okay, jadi kita akan buat dyno tuning untuk motor Xmax 250 menggunakan ECU Uma M5. Exhaust full system pun dah tukar dan dah tukar cam lagi. Jadi sebelum tu kita view sikit motor dia, dan selepas tu kita layan video dyno. Jom. Okey, motor pun dah siap dyno. Jadi nanti kita share sikit dia punya graf. Korang boleh tengok dia punya horsepower dengan dia punya torque naik berapa untuk Yamaha Xmax 250. Alright. Jadi terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi video yang akan datang. Nanti kita share sikit dia punya graf. Alright, thank you.